Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasuli Rabbil Alamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Amdillah Wa ala alihi wa sahbihi وَمَنْ سَارَ عَلَى نَهْجِهِ وَاهْتَدَى بِهَدْيِهِ وَاسْتَنَّ بِسُنَّتِهِ لِيَوْمِ الدِّينِ أَمَّا بَعْدُ. Muslimin dan muslimat para jemaah, para pencinta ilmu sekalian. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla. Pada hari ini Rabu 10 hari bulan 1, 24 28 Jumadal Akhirah 45. Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah Simarul Jannah Tajuk yang kita akan bincangkan Muka surat 76 Muka surat 76 Tajuk dia Faslun wa'alaika war' Anil muharramati wa syubhad ha, Tulis dia punya tajuk Tajuk dia adalah Kamu bersikap warak Daripada perkara yang haram dan subhat. Nah, jadi warak itu apa benda? Tengok dalam kitab kita ni apa makna warak? Apakah yang dikatakan warak itu makna dia apa? Nah, kita kena ngaji, kita kena belajar supaya kita tahu, supaya kita selamat di dunia dan kita aman di akhirat, insya Allah. Kalau aman di dunia bencana di akhirat tak ada kira benar kita nak dua-dua aman di dunia dan bahagia di akhirat Biiznillahi الله baik para pelajar sekalian tengok kitab kata tuan syekh faslun wa alayka bil wara dan kata engkau hendaklah bersifat wara apa dia wara Ha, tulis. Warak ni daripada segala yang haram dan yang syubhat Warak ni maknanya kita tinggal Kita jauhkan diri Kita tidak buat perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Waktu jauh sama sekali Dan darjah warak ni benda syubhat Benda yang ada keraguan Benda ni halal atau tak halal tinggal selalu Ha, jangan siapa hak jangan konfu haram baru nak tinggal lah dalam keadaan ragu tu dia tinggal dah itu dia panggil warak warak maknanya kita tak buat benda-benda yang ada kemuskilan ada keraguan di tempat itu eh boleh makan kau-kau ni ada ulama kata boleh ada kata tak boleh oh, tak sah. kira tak boleh lalu ha, dia akan lebihkan janib syubahat kalau orang tidak warak selagi tak haram Ramalah dulu. Ha, itu dia panggil tidak warak. Nak tunggu betul-betul haram baru berhenti. Ha. Maka bahawasanya sifat warak itu asal ugama. Ha, jadi asal ugama bersifat warak. Ada dalil dia nanti kita bawa. Dan ialah yang atasnya tempat berkeliling di sisi ulama' yang beramal mereka itu apa dia? Apa dia berkeliling ni? Wa alaihi madar maknanya para ulama bincangkan tentang sifat warak ni sebagai seorang yang muslim, orang yang jaga akhlak, jaga penampilan dia, dia tinggalkan benda-benda yang syubhat. Dan sesungguhnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu lahmin nabata min suhtin fannaru awla bihi ini satu ada riwayat lain kata la yarbu lahmun nabata min suhtin illa kanatin nar aula bi. Maknanya lafaz Artinya bermula tiap-tiap daging yang tumbuh ia daripada bahan makanan yang haram itu maka api neraka lebih aula lebih layak dengan orang itu. Nauzubillah. Lepas pada aula dengan dia tu tutup kurungan tulis itu hadis hadis ini riwayat siapa dia Imam Ahmad riwayat Imam Ahmad kata di At-Tirmizi para muhakkik kata sanad dia baik jayyid ataupun sanad dia sahih alhamdulillah yang pentingnya Jangan makan benda haram Jangan kita membesarkan Besarkan anak-anak kita dengan benda haram Maka siapa dia besar dengan benda haram Mereka lah bagi dia ha, Ya Allah Akbar Dan lagi sebeda Nabi SAW dalam hadis yang panjang Hadis ini panjang Nabi kata al halalu bayyinun bayyin yang halal tu jelas yang haram dia jelas Tengah-tengah dia tu ada benda yang syubhat, mucabihat, benda yang kesamaran. Tengok kitab ni, kitab ni dia ambil separuh ya. Dia ambil tempat hak dia nak ya. Wa manittaqa syubhat faqad istabra'a dinihi wa 'irdihi. Wa man waqa'a fi waqa'a fil harab. Artinya barang siapa memeliharakan menjaga akan perkara syubhat, perkara yang samar, yang tak jelas Maka sungguhnya menuntut bersih ia bagi agamanya Kalau kita nak selamat agama kita Benda syubahak jangan dibuat Eh ada orang kata halal Ada orang kata haram Stop ha, Lo ni banyak ni Macam sebahagian daripada saham-saham Perniaga-perniaga zaman moden hari ni Ada orang kata haram Ada kata harus Jadi kita warak kita tinggalkan yang harus tu Letak di bawah kategori haram mana kita jangan ambil Orang lain nak ambil ikut dia lah Dia kata harus Kita pergi Jauhkan diri Selamatkan diri Dan siapa yang apa ni Bersih dia ya bagi ugamanya <tuh>. Ay, Terjemahan dia berat tu Kalau bahasa Melayu Kemaluan dia Tulis awak Wa'irdihi kehormatan dirinya Jangan hidup baca gini lah Tulis dia telah bersihkan agamanya wa irdihi dan kehormatan diri. Kehormatan diri kita ni kita jaga. Hmm. Bersih kemal wa keluar tandas. Hmm. Dan barang siapa jatuh ia ke dalam syubhat, nasai jatuh ia ke dalam yang haram. Tutup kurungan. Tulis hadis ini sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Ha, hadis ini kemuncak sahih Bukhari lagi Muslim lagi riwayat Alhamdulillah Tulis tajuk tepi tu Bahaya Bahaya Makan haram Tulis tajuk Kalau tidak tak Cari tak jumpa Wa'alam anna alladhi yatana walil haram wa syubhad Allahu Akbar Ni kita takut ni Tulis-tulis ni para penulis Penulis apa ni Catatan tulis sikit dan ketahui olehmu bahawasanya mereka yang memakan ia mencapai ia mengambil ia akan yang haram dan syubhat orang ini ambil harta haram atau harta syubhat jarang sangat diberi taufik baginya untuk mengerjakan amal salih na'udzubillah orang ini jauh daripada taufik Allah nak jadi orang baik amalan dia nak jadi amal salih jauh dan jika diberi taufik baginya pada zahir, zahirnya nampak baik, jaga solat, pergi masjid, maka tak dapat tiada bahawa tak dapat tiada tu mesti. Mutulis gitu ya. Tak dapat tiada tak kurung letak garis bawah dia mesti. Bahawa kedatangan baginya daripada beberapa kebinasaan yang batin. Barang yang batin maknanya kalau zahirnya baik batinnya rusak Nauzubillah. Barang yang membinasa ia akan dia katanya seperti sifat ujub buat bagi depan. Sifat ujub bangga diri dan riak nak nunjuk-nunjuk orang dalam perkara kebaikan yang dia buat. Nah, jadi ini ini pandangan tua syekh kata siapa dia makan haram atau syubhat kalau zahirnya baik batinnya rusak. Nauzubillah. Dia buat ibadat tak sah, tidak tidak ikhlas, Ataupun dia ni mudah bangga diri Na'uzubillah Hati-hati kita oh, Dia tu baik walaupun dia makan haram Walaupun dia ambil riba Tapi dia pergi masjid pakai serban Ay. Tapi batin Allah Ta'ala yang maha mengetahui Kita tak boleh tuduh orang Jangan tuduh orang Kita tidak akan ajar Para pelajar kita ni menuduh-nuduh orang Tidak Kalau orang kata Orang buat syubhat dia kata ustaz tu suka menuduh orang, kapirkan orang. Itu dia kata, kita tak kata. Baik. Wa ala kulli hal dan atas tiap-tiap kelakuan maka bermula orang yang makan ia akan yang haram itu amalannya ditolak atasnya kerana Allah Taala itu tayyibun la yaqbalu illa tayyiba Allah Taala itu tayyib dia tidak terima melainkan benda yang baik jadi jadi tuan syekh kita ni agak keras sebab apa agak keras sebab dia bercakap dari sudut tasawuf mungkin dalam bab fiqh berbeza nanti kita tengok perbandingan sikit nanti mana bagi dia ni orang yang makan haram ni amalan dia pun tertolak Ah, ha, tulis itu dulu. Wa bayanu zalik, apakah penjelasan? Penjelasan kepada kata-kata tersebut. Penjelasan kepada kata-kata tadi. Kata-kata uh, apa dia ni? Siapa dia makan haram, amaluhu mardud. Amalan diterima. Wa bayanu zalika annal a'mal la yutasawwaru fi'luha. Dan kenyataan demikian itu bahawa segala amal itu tiada ditasawur. Berbagai anak. Tasawur tidak digambarkan. Mengerjakan dia melainkan dengan gerak geri segala anggota. Dan gerak geri tiada dikuasakan dia melainkan dengan kekuatan yang diambil faedah akan dia daripada makanan. Maka apabila arlah makan itu keji. Nasyai adalah kekuatan dan gerak geri yang terjadi daripadanya keji juga wallahu alam. Nah, itu dia panggil analogi dia. Sebab apa dia kata? Kita nak solat, kita kena ada kekuatan. Tenaga, tenaga kita ambil mana? Ambil daripada makanan. Makanan dari mana? Sumber haram, maka mardud. Berat tak berat dia pun analogi dia berat ke tidak? Agak berat. Nah, sebab amalan dia mardud, mana ditolak. dan diriwayatkan hadis yang marfu yang marfu itu maknanya diangkat ke nabi riwayat itu dia kata kata nabi bersabda itu makna marfu tulis ni pelajar-pelajar kalau mari istilah marfu maknanya hadis itu diangkat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam daripada ibnu umar apa dia kata Man ishtara sauban bi ashrati darahima wa fiha dirhamun min haram lam yataqabbal Allahu lahu salatahu ma dama alayhi minhu shay. Ha. Tolih. Maksud dia barang siapa beli ia akan sehelai kain dengan 10 dirham. Mana dia beli 100 ha kita kata. Selah baju harga 100 ataupun 10 ringgit dan ada padanya 1 dirham 1 ringgit daripada duit haram nasyaya tiada diterima oleh Allah taala akan baginya akan sembahyang selama berkekalan atasnya daripada sesuatu yang haram tutup kurungan lepas pada yang hak daripada sesuatu tutup kurungan tulis hadis ini hadis ini riwayat daripada daripada Imam Ahmad. Ha, hadis ini daripada Imam Ahmad. Musnad Ahmad kata di para muhakkik, boleh kata di para muhakkik Al-Imamul Hafi Ibnu Hajar. Ibnu Hajar ni seorang tokoh ulama hadis yang pakar nama dalam kitabnya Al-Hidayah dia kata hadis ini sanaduhu daif sanad dia lemah ha. bahkan tulis itu Ibnu Hajar kata fahwa dhaifun jiddan terlalu lemah sebab sebab apa terlalu lemah dan ulama lain lagi kata Iraqi dan lain-lain semua kata hadis ini tidak sahih Bahkan Ibn Hajar dalam Al-Hidayah Dalam kitab dia Al-Hidayah Ad-Dirayah Fi Takhrij Maaf Ad-Dirayah tu Ad-Dirayah Fi Takhrij Ahadisi Al-Hidayah Dia kata Fahuwa Dha'ifun Jiddan Terlalu lemah hadis ni hmm. Sebab apa? Tulis Letak bintang tepi kita Sebab mengikut pandangan ulama' fiqah sah solat solat dia sah kalau dia pakai baju dia curi contohnya dia pergi curi baju orang dia buat semaya solat dia sah dosa curi dan lain nah maknanya jumhur ulama mengatakan bahawa Tasihus salah solat dia sah tapi dia berdosa curi dia berdosa pakai baju orang mana dua perkara yang berbeza solat sah Adakah dia boleh pahala? Wallahu alam itu kembali kepada Allah Taala. Sebab tu anak kata pandangan Tok Syekh ni bila dia tengok dalam sudut tasawuf agak keras, mana dalam sudut fiqh sah solat. Sama juga dia nak maya dia dia rapas jadah orang dia pergi solat atas jadah orang itu. Sah maya dia tapi berdosa. Nah, itu perbezaan. Tapi sini dia kata tak solat ni. Nah, jadi kita kata agak berat. Hadis pun tidak sahih. Ibnu Hajar kata dhaifun jiddan. Ibnu Hajar kata apa-apa Isnaduhu daifun jiddan Terlalu lemah Bila terlalu lemah nak nisbah kepada Nabi pun tak payahlah Kita kata ada riwayat mengatakan Ada riwayat mengatakan Kata Tuan Syekh kita ni Dan apabila adalah hukum ini Hukum kain ini Yang satu persepuluh harganya daripada yang haram Maka betapa ada kelakuan Jikalau adalah sekaliannya demikian itu Maknanya kalau sepuluh per sepuluh haram Lagilah amalan dia ditolak Jadi kita kata Itu itu dari sudut pekahnya Sah Tapi ada dia boleh pahala atau tidak Allah Ta'ala Yang maha mengetahui Dan dia berdosa kerana pakai kaya orang Tulis itu apa Dan apabila Allah ini pakaian pada pakaian yang ia atas zahir badan maka apalah sangka dengan dia pada makanan yang menyelangi ia akan segala orat-orat dan segala sendi-sendi dan mesra ia pada segala badan maknanya tuan syah ni masih lagi analogi dia makan ni masuk dalam tubuh kalau kain hok kita pakai luar ni pun tak sah dah kan hok dah lagi berat jadi kita kata alhamdulillah ada khilah di sini lega lah sikit orang-orang yang tersalah ambil baju orang pakai kain orang ni ataupun ada syubahak dalam masalah pakaian kita ni kalau tidak tolak terus hmm. habislah kita letak full stop situ ketahui Ha, jadi kalau kata ketahui olim tu maknanya tajuk baru kena letak titik itu full stop noktah ketahui olim annal muharramat qisman bahawa segala yang haram itu dua bahagi Benda haram ada dua kategori Letak nombor satu Yang pertama Yang diharamkan kerana zatnya Mana benda itu sendiri itu haram Seperti bangkai Dan darah yang mengalir Dan khamar Eh, awak Gapa dia khamar? Anda Mengapa kamu kamu merbawi apa dah? Eh, khamar teman Dan seumpamanya maka ini bagi ini jenis ini tiada halal dengan satu wajah daripada segala wajah. Maknanya tak ada tak ada langsung pandangan yang mengatakan halal benda ni benda ni haram terus. Melainkan pada ketika ittirar. Ittirar maknanya ketika darurat. Yang iaitu terhenti berkekalan nyawa yang dihormati atas mencapai akan dia serta ketiadaan lain daripadanya ha. maknanya semua dia panggil benda ni haram aini, zak iaitu haram maka ini tak ada khilaf dah, tak boleh ambil kecuri darurat macam mana tu nak, nak faham darurat tu macam nak faham contohnya eh. orang ni tengah minum makan benda Sebelah dia tu orang bukan Islam duk minum arak. Kape. Kape kau bukan Islam. Non muslim. Kape. Alhamdulillah. Kape ni minum arak gok-gok. Dia ni makan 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 apa bola kuih kau. Pelai sini. Ah sudah dia tu mati. Dia pun ka pergi botol arak kau tu minum gok-gok nak lepas. Nah, itu dia panggil harus sebab apa? Darurat. Mana kalau dia tak minum mungkin jadi dia tercekik dia boleh bawa kepada mati faham tu mana bukan halal harus digunakan ketika tu ataupun dia mengembara musafir dalam hutan nah, dia punya bekalan sudah putus nak keluar tak tahu lah ke mana dia jumpa ada kancing mati ke arnak ke hayawan bangkai maka dia boleh makan sekadar nak hambat lapar ha, apa yang itu baik yang kedua dan bagai yang keduanya Bagai mana jenis yang kedua Itu tak nombor Dan jenis yang kedua Halal pada dirinya Diri dia zak dia halal Seperti gandum Dan air mutlak Akan tetapi milik bagi orang lain daripada engkau Eh benda ni halal Zak dia halal tapi orang okay orang lain punya maka sentiasa diharamkan kata engkau haram kita minum air orang hingga jadi ia kepada engkau daripada wajah yang harus pada syarak seperti jual beli membeli dengan tuan dia atau hebah berbagai hal hebah hebah tu dia bui tuan nak minum air nak no. ambil ah saya bagi sedekah ha, itu dia panggil hebah ataupun menerima pusaka mak dia mati dia ambil benda, -benda tu dan seumpama demikian itu itu dia panggil maknanya asal benda tu halal tapi haram kita guna sebab hak orang sehinggalah tuan dia beri pindah milik sama ada dengan beli dengan hebah dengan pusaka baru kita boleh makan dan adapun segala yang syubhat Ha tulis tajuk syubhat pula kita. Benda-benda syubhat. Dan ada pun segala perkara yang syubhat. Syubhat ni apa benda? Tulis awal. Perkara yang meragukan, yang tak jelas, halal pun tak tahu, haram pun tak tahu. Itu dia panggil meragukan, meragukan. Maka iaitu darajat banyak tingkatan. Tulis nombor satu. Tingkatan yang pertama. Tingkatan yang pertama Maka setengah daripadanya Nombor satu Barang yang yakin haramnya Yakin benda tu haram Dan syok pada halalnya Eh ada orang kata halal lah kot Tapi tak kuat lah syok tu Dan ini syubahat hukumnya Dan ini syubahat Dia kata ada keraguan di sini Tak apa jelas Hukumnya hukum yang haram Jadi jadi haram lah sebab asalnya haram Kita syok yang halal Maka balik pada asal jadi haram Tak boleh makan, tak boleh guna Kategori yang kedua ha. Dan setengah tulis nombor, tulis nombor Maka setengah daripadanya Barang yang yakin halal Yakin halal Asal benda tu halal Dan syok pada haramnya Haram tu syok Asal dia halal ke haram eh? eh? Halal. Syak syubhat ya, tak syubahat. Dan syubhat ini meninggal akan dia nama dia warak. Ah ha, ni kata warak ni. Warak tu maknanya kita tinggal benda yang asalnya halal tetapi ada keraguan di situ. Ha, hak nombor satu tadi asal haram ragu kepada halal itu tak boleh tak boleh hak ni asah halal ragu haram tinggal warak nombor tiga boleh dan setengah tu boleh nombor tiga barang yang antara demikian itu ah dua dua lima puluh lima puluh seperti barang yang diiktimal ihtimal itu mana kemungkinan 50% peratus halal dan ihtimal 50% peratus haram apa jadi Maka sungguhnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Da' ma yari buka ila ma la yari buka. Tak bagi oleh apa Da' ma yari buka ila ma la yari buka. Artinya tinggalkan olehmu akan barang yang syak akan dikau kepada barang yang tiada syak akan dikau. Manakala benda kita ragu, tinggal benda yang kita yakin ambil ha, ni dak kita ni pakai dok ambil hak ragu tinggal hak yakin ada ke tak berlaku macam ni tulis hadis ini hadis akhrajahu at-tirmizi wa ahmad kata nawawi sanad dia hasan sanad dia sahih alhamdulillah ha, jadi hadis ni tinggalkan benda yang meragukan ambil benda tak ragu dalam semua perkara Makan minum Jual beli Saham tak saham Tulis itu Bahkan dalam amalan Bahkan dalam Dalam amalan kita kena Kena beringat Contohnya Contoh apa itu Amalan ini sohih daripada Nabi SAW Tak ada siapa kritik Tak ada siapa pertikai Sanak dia pun sohih Kita ambil ni dak hak tak ambil dia ambil hak ai mari mana tu orang tu kata orang ni royak orang tu mipi dia panggil tak ada autentik tidak ada kekuatan sandaran tinggalkan kita ambil hak betul-betul daripada nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa nabi hak pelik dari manusia ni hak pelik itulah sedap hak sahih tu tak apa laku betul ke tak Ah, ha, tu Tahu lah kau betul Balik kau pun nah, Jangan hanyut Kita mesti istiqamah Contoh tengok ni Kita ajar pelajar-pelajar kita ni zikir pasalat Zikir pasalat ni semuanya warik daripada Daripada sunnah Nabi SAW Mereka jangan duduk cari orang lain Ay, Dia tetap suruh pun orang kapur Kita nak suruh pun orang Nabi Kita nak suruh pun orang kapur Orang Nabi ha, Berani lah lawan Kalau tidak ha, Dia panggil larut bersama masyarakat Nah, Jangan larut Kita pegang dengan sunnah Nabi kata mu tinggalkan benda ragu Ambil benda sahih Kenapa kita nak tinggal Jangan salah pula macam cerita tu imed Dengar cerita tu imed Tu imed dia, dia naik mimba keteboh Dia kata tinggalkan yang buruk Ambil yang baru Budak ni pergi masjid setiap minggu Pakli lepak bagu Mok dia apa heres sungguh Nengok lah Lepak bagu semua dia Orang repot tu imed Tiap minggu ada je lepas baru hilang. AJK tunggu. Ah, budak ni cari. Apa minggu dah buat kerja ni? Tok Imi pesan. Tok Imi kata ambil baru tinggal yang buruk. Saya beramah lalu. Ha. Ah. Budak lagi ni budak subhak ke budak tak pok? Tak pok lagi tu. Bukannya tinggal selepas, tinggal perangah. Eh, ada juga belah tu. Ha, <laughs> ah, Jangan kita jangan larut bersama masyarakat kita mesti apa ni berpegang dengan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam jangan takut ni masalah hari ni kita takut eh takut kita amal hak ni orang kata orang tuduh orang tuduh ni sakit tu sakit tak sakit orang tuduh orang pukul baru sakit ni sakit juga awal sakit kepala entah tak duk mikir kau orang kata Allahuakbar sebenarnya kalau kita tak usah duduk ikut media sosial ni, tak tahu orang kata apa kita biarnya kata kita boleh pahala free Allahu akbar baik yang ni hadis ni dak ma yaribuka ila ma la satu kaedah yang besar benda kita ragu tinggal benda yakin ambil ha, tapi jangan siapa was-was oh, ada juga orang was-was ni ada apa ni ni dia masalah warak ni kita kena bincang mali kalau tidak jadi was-was setengah orang tu. Setengah orang tu jadi was-was. Ada tak ada orang jadi was-was? Baru ni cerita dah kan. Okay. Dia mari sini, mari rumah kita. Jadi makannya ada daging. Ada nak ada ayam. Oh, dia kata mari anak nak daging, ayam tak mahu. Kata siapa ai tahu? Kenapa tak mau ayam? Ayam ni ore kapus sembelih sini. Tupok aji tupuk tu, beli ayam. Untuk sandar dini ke tak ada? Tak ada kaya sini Oh tak saya makan. Daging ni. Mungkin makan ni yang beli kedai. Mesti daging empok. Tu daging yang bakar tapi jalan tu. Daging empok pula tu. Pergi tengok logo dia mari daripada India. India mana sebelah? Oh dia tulis. Dia tulis di, di plastik. Halal. Sebelah mengikut syarat. Atau pergi melawat kedai-kedai frozen tu tengok. Tempat daging dia tulis halal disembelih mengikut syariat Islamiah. tak oh, tak apalah. Macam pergi tempat ikan. Pergi beli ikan frozen. Dia tulis lagu tu juga halal disembelih mengikut syariat Islamiah. Kata kakak ni sembelih bila ikan? Timbul tak ada ragu. Ah mula ragu lagi tanya. Mana tidak autoriti, tidak autentik dia punya logo. Pasal hok ni pun sembelih, hok ni pun sembelih. Pergi tempat soto. Meleh juga soto, cabut kepala. Jadi kita itulah pelajar-pelajar kita ni kita kena warak benda-benda yang ada yang buatan orang muslim amal apa, apa ni perbuatan orang Islam kita utamakan yang tu. Sebab orang Islam ni paling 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 rendah taharah dia dia akan mandi. Betul tak? Mandi junub lah kalau dia berhadap sar, dia ada wudu, dia nak masuk dia baca bismillah. Dia apa ni? Dia sembelih baca bismillah. Apik cua tu Baca manijun tu bila Oh you kena ni logo halal Logo yang halalnya dia haram Kau tak hati -hati bismillah Hati-hati kita jangan duduk perangkap Lepas tu lah nak tengok Kawan-kawan kita Sebagai tu ustaz hapa Quran Bermati-matian duduk kempen Bagi hak non muslim Sedangkan benda sama orang Islam pun Jual juga. Barang yang sama Orang Islam berbuat yakin Dengan kebersihan ni Orang ni bukan Islam yakin dengan logo halal je Tak tahu mari mana Tapi kuat kempen kepada ekonomi bukan Islam Sebab dia boleh pergi melancong sana sini Kita kata hati-hati Hati-hati banyak benda-benda syubhat yang timbul dalam kehidupan kita ni Yang menakutkan kita Mai, Kalau ceramah tajuk ni Baca cerah sini kita ni Mai kita baca kitab lah Tengok kitab lah kan? Cakap tulis tadi. Hadis ni akhrajahu Tirmizi wa Ahmad. Sanad dia baik, anak dia ada kata hasan ada kata sahih. Dan sesungguhnya ah Dan sesungguhnya di diberi dalil Haa, wa inna yustadalu. yustadallu ah yustadalu. diberi dalil atas warak seorang laki-laki dengan takhir dan berlambak-lambak ia daripada pekerjaan yang muskil hingga nyata ia maknanya di antara tanda orang ni orang warak dia tak cepat ambil benda-benda yang tak jelas dia tunggu dulu tanya khabar dulu ustaz saya nak beli saham ni ok kata ok ustaz kata saya tak tak pandai tanya orang lain pula Ditanya orang-orang yang pakar-pakar dalam bidang bidang ekonomi Islam ni, keuangan. bila dia jawab, oh, kalau lima, tiga orang kata harus, harus lah kau. Sebab lah kita nak ambil. Ni, seorang ni kata harus, seorang lain kata, hey, setakat kajian saya, tak harus. Kalau seorang lagi pula, Wallahualam, tak tahu aku tak kaji. Oh, ni tak tepi, pasal pakar dia. Dia ni pandai baca doa Dengan, dengan arwah ya saya. Jangan duk tanya, buat amalak, nanya. Haa. Jadi kita kena tanya pakar. Setiap orang tu ada kepakaran dalam ilmu dia. Faham Ada orang ni mahir dalam bidang muamalah, orang ni dalam bidang faraid, orang ni dalam bidang hadis, orang ni dalam bidang tafsir, ada belakang Tadi setengah orang ni dia pakar belakang Mungkin tanya dia tu, dia jawab semua. Ah ha, tu dia tu dia panggil dia panggil serba tahu. Nah, serba tahu ni bahaya. Tak ada bagi dia wallahu alam. Lah. Pelajar-pelajar kita kena ingat kita kena warak. Kalau benda kita tak yakin, kita tak tahu, jawab wallahu alam. Ditanya syekh lain, tanya babo lain, tanya ustaz lain dia lebih lebih alim dalam bab ini daripada saya. Ha, kena mengaku kita jangan tak mengaku ni asal orang tanya kau jawab semaja. Akhir kali belipaklah jadi. Ha, lepas tu lah bagi anak takut. Kalau kita nak buka soalan-soalan spontan, Eh tak berani kita takut kita jawab benda yang tidak betul. Nanti kita bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla. Lalu ada orang tanya ke wasa ni Anak minta maaf awal-awal lagi Tuan-tuan dan puan-puan kalau saya tak jawab Kita kata Wallahu alam tu tanya orang lain ya. Kita tak, kita Boleh juga tapi kena cari kitab Rojok kita tak ada masa nak cari ya. Hari ni separuh hari Duk cari hadis nak ngajar malam ni Malam ni pula cari pula nak pajar pagi esok Jadi kadang-kadang tak ada masa nak nak murajaah. Baik kita kata wallahu alam awak cari ustaz lain yang lebih warak, yang lebih alim dalam masalah ini lagi baik. Ha, jadi jangan jangan jadi serba tahu. Kalau tidak jadi berat. Baik, mana kita? Hmm. Berlambat-lambat pada kerja hingga dia nyata. Ha. Dan tiada seorang hamba daripada mutai, mutaqin Tengok. Tak ada seorang hamba yang betul-betul takwa kepada Allah. Yang betul-betul takut pada Allah Azza wa Jalla. Hingga meninggal ia akan yang halal. Semata-mata ditakuti pada ketika mencapai akan ia. Jatuh kepada barang yang di belakangnya daripada syubhat dan haram. Jadi orang ini jadi orang takwa ni dia tak akan buat benda-benda yang apa dia yang boleh membawa pada pada haram. Jangan buat. Eh saham ni patuh eh, patuh syariah ni. Patuh syariah pun ada juga orang kata tak patuh. Ha, kita tinggal sebab ada syubhat di situ. Mana dalil? Tulis. Dan sesungguhnya diriwayatkan, tulis. Sesungguhnya diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam la yablughul abdu darajatal muttaqin hatta yatruka ma la ba'sa bihi hazaran mimma bihi ba'su Ha tengok bahasa Arab eh. Kita kena ngaji bahasa Arab ni biasa apa mereka boleh baca jelah-jelah molek. Ha. Tulis hadis ni daripada Atiyah Atiyah bin Urwah As-Sa'di Atiyah bin Urwah As-Sa'di diangkat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata tengok terjemahan dia artinya tiada sampai seorang hamba akan darjah orang yang muttaqin orang yang takut kepada Allah azza wa jalla sehingga meninggal ia akan barang yang tiada mudarat dengan dia kerana takut daripada barang yang dengan dia mudarat. Ha, jadi benda ni tak tidak tidaklah haram tapi orang panggil tak sedap hati maka dia tinggalkan. Tulis anak hadis ni rawahu Tirmizi. Rawahu Tirmizi wa sanaduhu Sanak sanad dia da'if Sanad dia da'if La yasih. Bukan mana jangan warak. Walaupun hadis ini tidak sah tapi kita kena warak cuma nak sandang hari ini agak sukar. Dan berkata sebahagian sahabat Nabi tulis apa? Ada ulama kata daripada Sayyidina Abu Bakar. Daripada siapa? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ada kata daripada Umar, yang pentingnya kata sahabat. Dia kata apa? Kuna natruku sab'ina baban minal halal makhafatal wuku'i fil haram Artinya adalah kami sekalian meninggalkan akan 70 bab daripada yang halal kerana takut jatuh kepada yang haram Kita tak buat 70 bab pintu halal kita bertinggal kerana takut terjebak dengan haram Itu nama dia Nama apa? Nama dia warak Nama dia warak Dan inilah Ini ialah pekerjaan yang ditinggal Daripadanya Daripada masa yang lama Maka siapa bagi kita dengan warak Yang menegak ia akan kita Daripada subhat Dan segala yang diharamkan Jadi dia so soalalah soalata <t> Faman <soalan> lana bi war'in Siapa yang bersifat warak di kalangan kita yang meninggalkan kita daripada benda haram dan benda syubhat. Siapa? La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada orang yang mampu kecuali dengan pertolongan Allah Azza wa Jalla. Allahumma inna ala tarkil harami wa syubhat. Ya Allah bantulah kami untuk meninggalkan perkara haram dan perkara syubhat. Serta rezeki kalah kepada kami yang baik-baik, yang halal, tayyibat. Kena doa minta Allah Ta'ala. Habislah kita Bak ha. Baik Wa'alaika bima'arifati jami' maharam alaika Kewajipan mempelajari hukum Dan wajib ke atas engkau Dengan mengetahui Mempelajari Segala barang yang telah mengharamkan akan dia oleh Allah Ta'ala ke atas kamu jadi tuan syekh kita ni memperwajibkan kita wajib apa apa? Wajib kita kena belajar. Apa benda yang Tuhan haramkan? Apa yang dihalalkan? Nak belajar mana? Tengok dalam kitab fiqh. Dalam kitab fiqh, dalam kitab hadisul ahkam ada disebut benda ni halal benda ni haram. Alhamdulillah. Kenapa kita kena belajar? Supaya engkau jauhi akan dia Uh, supaya kita menjauhi akan benda-benda yang tak baik tadi kalau tidak ai jebok kita maka bahawasanya mereka yang tidak mengetahui akan kejahatan jatuh ia padanya orang yang tak tahu dia akan terjebak akan terjerumus terjerumus ke dalam ke dalam apa ke dalam kejahilan dan ke dalam benda yang haram wal iazubillah Allahu akbar Eh, pakok tak pakok kita eh? Masalah kita tak masalah kita ni Masalah ni orang tak cara ke halah haram Tak cara Asalkan boleh ke pakar bui belakang Jadi kita hak belajar ni kena usahalah lah Jaga halah, jaga haram Dalam pelbagai sudut, pelbagai keadaan Wa'lam annahu la yukhsha ala zidin min wuqu'i fi tanawul al-muharramat al-ainiyah ha dengar dan ketahui olehmu bahawasanya tiada ditakuti atau orang yang punya agama mana orang yang belajar ilmu agama tulis awal tajuk dia kepentingan belajar ilmu agama Bakmu muamalat daripada jatuhnya pada mencapai mengambil akan yang haram yang bangsa Ain apa dia bangsa Ain maknanya zak benda tu haram benda tu zak dia haram seperti makan barang yang tiada halal makan akan dia dari segala-segala binatang-binatang betul ada kita belajar cijang halal ke haram halal, halal. haram halal rusa ayam bila ke ayam tu jadi haram Eh? Ah, bijak udah. Dua sebab. Sama ada zat dia sendiri jadi haram bila bila dia mati, tak ada sembelih, bangkai. Itu dia panggil haram aini. Satu lagi haram maknawi. Ayam halal tapi milik orang. Boleh ambil tak boleh ambil? Tak boleh kita kena minta izin. Ah itu kena belajar. Maka Hak ni orang yang belajar fiqh insya-Allah dia tahu. Dan tidak jatuhnya pada mengambil harta manusia dengan zalim, dengan merampas, dengan merompak tambah mi. Dia pakai rompak gitu ya. Ha ni bahasa petani ya. Dengan merompak dan mencuri. Jadi kalau kita belajar insya-Allah kita selamat. Betul tak? Kalau kita belajar kita selamat kalau tak belajar kita jadi bahaya. Hmm. Maka bahawasanya demikian itu sesungguhnya keluar ia daripada jabbarin anid. Boleh jabbarin anid atau syaitanin marid. Enggak boleh anid. Pengganas yang kekah kepala. Syaitan itulah ataupun syaitan yang tak uti bahasa. Jadi kalau kita tahu kita keluar daripada kongkongan syaitan, syaitan kata eh hey, ambil bos ambil guna benda haram sebab ilmu kita ada. Ni ramai orang ni terjebak dengan benda-benda haram sebab apa? Sebab dia tak belajar. Bila dia terdesak pergi buta dengan chatty. Kena chatty. Tak tahu. Ahlun Raja dengan Allah orang panggil Ahlun Cerita haram dia panggil Riba dia lebih belaju Lebih banyak daripada anak babi Dia mau kata babi ni dia beranak ikut bulan Dia lah kawai Ha? Ya yeah. Mana kalau anak bulan satu ni miskin Mak dia sah ya boleh Nak Beranak bulan dua belah Kucing-kucing ikut bulan ke tak? Okay. ha. Maknanya Dia punya Dia punya apa ni Riba dia tu tinggi naik Itu bahaya Dan sesungguhnya masuk Kesamaran atas ahli agama Daripada pihak Ihmal, ha, dengar ni Tuan Syekh nak bagi peringatan Tengah apa Orang ahli agama ada ilmu dia tahu benda tu halal benda ni haram tapi macam mana syaitan boleh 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 rasuk dia melalui ihmal apa dia ihmal kecuaian dia cuai dia tak siasat dengan orang kata yo ya, yo ya. ha, ini masalah kita cuma pen ihmal tulis tulis ku arab bahasa melayu ihmal itu akan nazar nazar tu memerhati menilai mengkaji pada tiga perkara ha, jadi orang agama terjebak dengan dosa dengan sebab tiga perkara ni Enggak boleh tiga perkara. Tulis. Yang pertama. Nomor satu tarku taftish. Tidak memeriksa pada tempatnya. Tak gi siasat. Orang kata yo ya, yo. Ya. Dan kenyataan demikian itu bahawa manusia dengan nisbah kepada engkau tiga macam. Jadi manusia ni ada tiga kategori lah. Manusia ada tiga tiga kategori. Yang pertama diketahui di sisi engkau dengan kebajikan. Maknanya orang ni eh dengar ni Kita nak ambil barang kau, nak makan benda kau, nak terima orang bagi, kita kena kenal pemberi tu siapa. Yang pertama. Orang ni makruf terkena dengan baik. Orang warak, orang soleh, orang jujur. Ha. Maka makan olehmu daripada makannya itu dan muamalah olehmu akan dia jika engkau kendaki dan jangan engkau tanya ha mau ambil mana jangan orang ni orang soleh dia ajak kita makan rumah dia Jangan bisik tu haji ambil mana ayam ni tu orang panggil orang pok ke tak pok lagi tu tanya mu tak si makan sudahlah ada ha kalau orang baik baik yang kedua yang kedua syakhsun majhul indak Seorang yang jahil tidak diketahui kepribadiannya. Kita tahu orang ini orang baik ke orang juh orang ngaji ke tak ngaji. Ha sudah. Dan tidak engkau ketahui dengan baiknya atau jahatnya. Kita tahu orang ini orang baik orang jahat, maka jumpa orang ajak makan-makan. Maka apabila engkau menghendaki muamalah akan orang ini atau engkau terima akan hadiahnya, maka daripada wara' bahawa engkau bertanya dan tetapi dengan berlemah lembut hingga bahawasanya engkau jika engkau kenal bahawasanya uh, uh, pecah hatinya kerana demikian itu maka diam itu lebih baik jadi ginilah orang yang ni kita tak kenal jadi kita kena tanya dia secara diplomasi cara lemah lembut bang saya okey je bagi abang boleh tapi barang ni ambil mana ni boleh tak? Tanya tanya cara diplomatik lah. Oi. Ini saya dapat daripada sekian-sekian berniaga. -sekian daripada ah ha, jadi kita dengar dia taklimat cara zahirnya apa ha, jadi sebab dia dia kata baik-baiklah. Jangan duk korek lebih-lebih. Dia kata mu tak dah lah. Oh payah basah teh. Ha ini berat kita saja. Saja saja. Saja. Tanya pelik-pelik. Yang ketiga. Tulis awal nombor tiga. Dan kategori yang ketiga Orang yang ketiga Seorang yang terkenal di sisi engkau dengan zalim ah, oh, Dia ni zalim ni Boleh ambil bagi orang Ataupun orang yang jahil ni Seperti mereka bermuamalah dengan riba Aku kenal dia ni toke, toke riba Ceti haram Dia jual benda-benda yang tidak haram Yang tidak yang tidak halal contohnya dan mudah-mudah pada jualnya dan belinya dan tiada peduli daripada yang mana pihak sampai kepadanya harta jadi orang ini sah dah muamalah dia haram maka sayugia bahawa tiada engkau bermuamalah akan dia sama sekali tak usah duduk interaksi dengan dia lah tak usah duduk berniaga dengan dia tak usah nak bagai dia dan jika ia tak dapat tiada mana mesti kita kena bermuamalah dengan dia maka dahulukan olehmu akan periksa dan bertanya tanya tanya dia bang bagi awak usaya ni hak bagaimana ni ai dia kata bagi molek tu tak bukan aku curi ni oh uh, hak curi hak lain jadi boleh kita ambil tak kena tanya dan ini sekaliannya daripada wara sehingga engkau ketahui bahawa yang halal pada tangannya nadir sedikit jadi kalau hak halal payah dia ni ni bahasa jadi muamalah dia muamalah dia muamalah hak orang panggil hak karu semua ni ha, Maka pada ketika itu Wajib atas engkau memelihara Dan apabila sampai kepada engkau Mata benda yang engkau ketahui Atau engkau zon Zon mana kita ada keraguan Dengan alamat tanda-tanda yang zahir Bahawa yang haram atau syubhat Maka engkau jangan engkau berhenti Daripada mengembalikan akan dia Atau balik Mula-mula kita ambil tadi nampak okey Lepas tu ada orang yang maklum Eh Jangan ambil tu harta dia tu tak betul. Dia nipu orang tu. hantar balik. Dan jika sampai ia kepada engkau atas tangan yang lebih soleh daripada solehin sekalipun. Yang dia orang bui tu orang baik. Tapi oleh kerana benda tu haram. Tolak balik. Tak sudah ambil. Ha. Itu yang pertama. Jadi orang yang pertama siapa apa? Yang pertama siapa dia kata tadi? Ha? Orang yang yang tak, tak tidak tafsir benar. Yang kedua, boleh. Wal amrusani. Perkara yang pertama, tulis nombor tadi. Dia tak periksa. Tak cek dulu barang ataupun orang, pakai ambil, maka ini tak ada warak. Tulis ini wal amrusani. Tulis yang kedua, pekerjaan yang kedua ni tak nombor dua. Ha sani kategori orang tiga tadi. Orang yang betul-betul halal, orang yang tak tahu, orang yang betul-betul haram. Ha jangan ini oh, pekerjaan kategori yang kedua manusia ni ada mulih minal muamalatil fasidah wal makruh ketiadaan Memerihara daripada muamalat yang rusak yang fasid dan yang makruh dan jangan jual dan jangan engkau beli melainkan dengan sirah yakni ijak qabul yang sahih dan tiada mengapa dengan muatah awak Tulis tu muatah muatah ni kita beli benda kecil macam beli biskut berapa awak cik? satu ringgit ambil holor seringgit dia bagi seringgit dia panggil mu'ata holor ambil kalau ni tak apa tak, tak kata, kata jual beli pun tak apa tulis tu mu'ata makna barang-barang yang simple yang tidak mahal jadi kita boleh ambil holor ambil ya tak apa ni tak payah kata saya beli saya jual tak payah nah, tapi pada segala yang hina-hina maknanya yang murah-murah ia aninya sedikit-sedikit Dan jauhkan oleh kamu daripada tipu daya Dan dusta Dan bersumpah atas mata benda Jangan kita duduk main menipu orang dengan sumpah-sumpah Jangan duduk main Dan jangan engkau sembunyi akan aib pada mata benda Yang jika melihat akan dia oleh mustari Eh awal Kenapa dia mustari? Mustari apa? Pembeli nah, tulis. Pembeli Nasaya tak dia beli dia akan, dia dengan dia demikian itu harga. Jadi kita ingatlah, maknanya kalau orang ni orang ni jenis jenis tak molek ni. Dan sembunyi benda-benda yang dia jual. Benda baik, benda tak benda buruk ke benda ke apa, maka jangan duduk muamalah dengan dia. Ha. Baiklah. Tulis itu hukum muamalah dengan riba tanda itu Ar riba kita break setakat itu dulu insyaallah kita sambung minggu hadapan masalah yang cukup berbahaya nama dia apa bah dosa riba bau yang kita belajar dalam tafsir pagi kita bab riba yang Allah taala ijtihad perang dengan Allah iaitu lah perbuatan riba wal Billah baiklah subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh